Cahaya matahari menyilau mata, rasa perdeh berusaha menahan. Lafaz Bismillah pembuka kata, gelanggang pertandingan segera dimulakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada Tuan Pengerusi Majlis yang berusaha Tuan Pengetua, Barisan Hakim yang adil lagi bijaksana, Barisan Pencadang, Guru-Guru dan Rakan Murid sekalian. Terlebih dahulu, kami Barisan Pembangkang tetap berpendirian bahawa tajuk perbahasan kali ini tidak tepat sepatutnya berbunyi dasar langit terbuka lebih banyak mendatangkan keburukan. Terlebih dahulu, izinkan saya. Hai Ria. Eh, hai cikgu. Sedang buat apa tu? Saya sedang berlatih perbahasan cikgu. Macam susah je cikgu. Oh ya ke. Hmm. Jom Ria masuk kelas saya. Okey, jom. Assalamualaikum. Anda sudah menyaksikan Didik TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya Ria selaku hos anda. Apa khabar murid-murid yang berada di rumah? Didoakan dalam keadaan yang sihat sejahtera insya-Allah. Dan hari ini kita dalam slot menengah atas untuk mata pelajaran bahasa Melayu tingkatan 5 bagi petah bicara tantun dan untuk itu saya ingin menjemput guru kita pada hari ini, Cikgu Hasfariza. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar ya? Khabar baik. Cikgu apa khabar? Alhamdulillah sihat Ria. Okey cikgu, kalau ikut gimmick kita pada hari ini adakah uh, ada kaitan dengan kita punya sesi pembelajaran pada hari ini Cikgu? Pasti ada Ria. Ha, sebenarnya tajuk kita pada hari ini ialah petah bicara spontan dan juga santun. Mm -hmm. Maknanya murid perlu berbicara secara spontan. Maksudnya bila dia dapat sesuatu maklumat tu Ria, dia perlu beri respon mm. secara spontan tapi dalam masa yang sama masih lagi mementingkan Uh, aspek kesantunan berbahasa. Okay. Uh, sebab tu saya kata uh, apa yang Ria uh, tunjukkan uh -huh. tadi tu dalam aktiviti perbahasan tu sebenarnya aktiviti tu adalah salah satu tajuk oh. yang terkandung dalam uh, mata pelajaran kita pada hari ini insyaallah. Okay. Okey, baik. Itulah sedikit uh, pendahuluan daripada cikgu dan kita nak uh, berkenalan dahulu ya, dengan murid-murid yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini di Google Meet cikgu. Okey. Okey, daripada sekolah uh, menengah kebangsaan Kampung Soharto. Okey, kita boleh saksikan murid-murid. Kita ada Muhammad Nabil Muhammad Firdaus. Boleh lambai. Okey, ada uh, Nur Hanani Rosli. Lambai sikit. Okey, ada Nur Syafina Nordin. Dan juga Muhammad Nasrul Haziq Abdul Karim. Okey, nampak ceria eh ya, murid-murid kita pada hari ini Cikgu? Ya, dan sedang cuti pasti... sekolah kan Ria? Ya, betul. Dan saya pasti mereka juga sudah tidak sabar memulakan sesi pembelajaran hari ini. Silakan Cikgu. Baik, terima kasih Ria. Baiklah, untuk sesi pembelajaran pada hari ini, standard kandungan yang dipilih ialah mendengar, mengenal dan menyebut perkataan. Ya, perkataan, rangkai kata, istilah dan ungkapan serta intonasi ayat dalam pelbagai ujaran itu adalah standard kandungannya seterusnya kita beralih kepada standard pembelajaran yang menjadi fokus tajuk pengajaran pada hari ini ialah 1.1.1 iaitu mendengar mengenal menyebut dan mengenal pasti perbezaan makna dan fungsi perkataan rangkai kata istilah dan ungkapan ...dalam pelbagai jenis komunikasi lisan dengan jelas dan betul. Dan untuk hari ini, murid-murid sekalian, saya akan fokuskan... ...kepada satu sahaja iaitu perbezaan makna dan juga fungsi perkataan. Maksudnya, kita tak sentuh menyeluruh untuk sesi pada hari ini. Okey, seterusnya... Uh, ini ialah objektif uh, pembelajaran pada hari ini. Objektifnya yang pertama ialah murid dapat mengenal pasti perkataan yang berbeza makna dan juga fungsi berdasarkan bahan yang didengar. Uh, kena faham tu. Bahan yang didengar ya, bukannya berdasarkan bacaan. Okey, seterusnya objektif kedua yang kita ingin capai pada hari ini ialah murid dapat berkomunikasi iaitu secara lisan dengan menggunakan perkataan, ah ha, ini yang saya sebut tadi tu, ya perkataan yang berbeza makna dan fungsi dalam bentuk komunikasi lisan yang dipilih maknanya sini, ya murid-murid dan juga ria, kita ada beberapa jenis komunikasi. Baik, ha, ni ada sedikit persoalan ni. ya ada sedikit persoalan. Apakah bentuk komunikasi yang anda tahu? Ha, cuba fikirkan seketika dalam masa 2 3 saat. Baik. Komunikasi yang biasanya ada dalam komunikasi lisan ialah kita ada temu ramah. Ya, kita ada ceramah, kita ada taklimat dan juga perbahasan. Ah ha, yang apa ni pengacara kita buat tadi tu ya, ha, tentang okay. perbahasan. Uh -huh. Yang di sebelah sini pula merupakan perbualan, okey, penceritaan, penerangan dan juga tunjuk cara. Secara mudahnya, okey, komunikasi lisan ini terbahagi kepada dua, iaitu secara formal, maknanya ada formatnya. Ha, seperti ria, baca, berlatih tentang perbahasan hmm. tadi, ada kata-kata uh, aluan ya, ada penyataan tajuk dan sebagainya. Di sebelah sini pula merupakan for, uh, komunikasi lisan tidak formal maknanya kita secara santai sahaja. Kita berbual, kita bercerita, kita memberi penerangan kepada pihak lain ataupun kita tunjuk cara. Mm -hmm. ini yang akan kita cuba tunjukkan dalam slot pada hari ini ya. Baik, seterusnya, inilah yang saya sebutkan tadi tu. Apa itu temu ramah? Ah temu ramah ni ialah soal jawab antara pemberita surat kabar dengan seseorang untuk mendapatkan berita atau mewawancara atau temu bual. Hmm. Rasanya Ria ni dah mahirlah tentang temu ramah <laughs> ni ya. Okey, seterusnya ceramah. Ya ceramah pula merupakan ucapan tentang sesuatu perkara ya yang melibatkan ilmu pengetahuan. Ya ataupun aa, kita kaitkan dengan syarahan. Hmm. Ha, kalau di kaca TV tu selalu kita lihatlah ya ada syarahan agama dan sebagainya. Baik. Perbahasan ini ialah perdebatan. Ini yang kita katakan perlunya ada teknik ataupun cara yang sesuai untuk kita melaksanakan aktiviti ini sebab memerlukan pertukaran fikiran. Ya, mengenai apa? Mengenai sesuatu perkara. Kalau tadi Ria tajuknya ialah tentang dasar langit terbuka kan? Jadi ada sesi perdebatan. Sama ada nak bersetuju ataupun tidak bersetuju. Seterusnya ialah taklimat. Iaitu penerangan ringkas tentang sesuatu perkara. Baik, kita teruskan ha, dengan komunikasi lisan secara tidak formal pula. Apa dia yang kita boleh faham tentang komunikasi lisan secara tidak formal. Okay, pertama, perbualan. Perbualan ini mesti ada dua pihak ataupun lebihlah. Ha, bergantung pada situasi ataupun konteks. Contoh, percakapan tentang sesuatu perkara. Misalnya, jika semalam kita ada banjir kilat di sekitar Kuala Lumpur, saya akan berbual dengan Ria tentang perkara tersebut. Ria balik rumah pukul berapa, ya? Lepas tu Ria pun akan respon apa yang saya tanyakan. Maksudnya, sesi dua hala. Sering berkomunikasi antara satu dengan yang lain. Okey, seterusnya, penceritaan. Ini perihal menceritakan cara... Kalau kita di sekolah biasanya kita akan cerita bagaimana kita nak melakukan sesuatu perkara tu. Contoh, penceritaannya katalah dia nak menceritakan tentang watak yang ada dalam sesebuah novel. Maka perlulah ada kriteria-kriteria tertentu yang perlu dimulai ketika sesi tersebut. Baik, seterusnya ialah penerangan. Yang ni menarik, ya? Yang ni menarik. Penerangan ini ialah penjelasan ataupun hal. Jika kita lihat ya di stesen televisyen seringkali dipaparkan tentang iklan. Nah, iklan-iklan yang tujuannya untuk memberi penerangan kepada pihak lain supaya mereka berminat hmm. untuk membeli sesuatu produk ataupun menambahkan pengetahuan tentang sesuatu perkara. Itu adalah tentang aktiviti penerangan dan akhir sekali ialah tunjuk cara. Maknanya murid perlu melakukan sesuatu dengan tujuan untuk memberitahu cara-cara membuatnya. Okey, oh, ada ejaan sikit ya. Eh? Okey, kita tanda sikit kat situ. Hmm. Cikgu BM ni dah biasa dah. <laughs> ya, ah, ada ejaan sikit ya, eh? memberitahu cara-cara membuatnya. Maknanya sambil-sambil tunjuk cara Murid akan beri penerangan. Ada dua perkara lah yang akan berlaku dalam masa tersebut. Baik, okey. Ini merupakan aa, salah satu inovasi yang saya laksanakan untuk memudahkan murid-murid melaksanakan aktiviti komunikasi lisan. Ha, jika pada awal tadi Ria pun tanya, susahlah Cikgu sebenarnya mm -hmm. kita nak melaksanakan aktiviti perbahasan ni sebenarnya mudah saja Ria ya Okey. perlukan latihan perlukan pengetahuan dan kena jaga kesantunan berbahasa. Okey dalam hal ni saya beri sikitlah pengenalan tentang tantun. Apa itu tantun? Okey tantun ni merupakan aktiviti yang dijalankan dalam kemahiran mendengar. Maknanya murid kena dengar bahan tersebut dan kemudian mereka perlu ber Tutur. tutur. Maknanya memberi responlah. Ah ha, jika dulu semasa KBSM ha, perkara ini kurang ditekankan bukan tak ada ya, kurang ditekankan. Tetapi dalam pelaksanaan KSSM aktiviti ini ataupun kemahiran ini sangat-sangat penting. Ha, yang mana kita nak melatih murid bila dia dengar sesuatu bahan, dia boleh beri respon iaitu dengan bertutur. Okey. Uh, aktiviti ini juga memerlukan murid bertutur secara spontan. Maksudnya selepas diperdengarkan audio atau pembahan, mereka akan beri respon. Uh, berdasarkan soalan daripada guru dan seterusnya mereka perlulah santun. Maksudnya kena susun kata-kata. Hmm. Tak boleh sebarangan, Ria. Sebabnya kita nak jaga keterampilan berbahasa. Okey, seterusnya tantun ni sebenarnya tantun ni apa? Akronim daripada perkataan spontan. Maknanya saya ambil akhiran ini. Ya, spontan dan juga santun. Santun. Nah kita buat akronim akhiran, ada sikitlah unsur tatabahasanya. Okey, apa tujuannya? Tujuannya adalah untuk melatih murid supaya bertutur secara spontan. Ah ha, maksudnya dapat je bahan, dia teliti bahan tersebut, dia analisis bahan tersebut dan dia akan bertutur secara spontan namun masih lagi memelihara kesantunan berbahasa sebab itulah wujudnya perkataan spontan dan santun. Okey, seterusnya bahasa Melayu ni sebenarnya okey kita ada tiga objektif sebenarnya iaitu keboleh pasaran, keboleh gajian dan juga keterampilan berbahasa. Jadi untuk lengkapkan tiga perkara ini seperti yang dihasratkan, murid perlulah ada inilah ya kemahiran bertutur. Ha maksudnya untuk mereka memasuki alam pekerjaan, untuk melanjutkan pelajaran, mereka boleh pasarkan diri mereka. Ha itu yang sebenarnya yang dihasratkan. Mm -mm. Okey, dan pelbagai komunikasi lisan ni lebih kepada aktiviti-aktiviti yang saya terangkan tadi. Okey. Okey, seterusnya ha ini perkara-perkara yang kita perlu beri perhatianlah ketika bertutur ataupun melaksanakan petah bicara spontan dan santun. Yang pertama dari segi sebutan, sebutan mesti jelas, ha, kan? Bila kita menyampaikan sesuatu maklumat, sebutan tu perlu jelas dan perlu juga ada intonasi. Ha, sebab tu jika ha, lihat tadi ya dalam teks perbahasan ada ha, alunan tinggi Lenggok rendah, dia, cikgu. Ha, lenggoknya hmm. ada hentian seketika yang perlu kita laksanakan okey ejaan dari segi penyampaian tu ejaan tu tak ada masalah lah ya tetapi untuk fokus pada hari ini kita ada perkataan yang beza makna dan fungsi jadi ada ejaan contoh telur dengan telor ejaan tak sama oh dengan u kan sebutan yang ni yang boleh mengelirukan murid okey seterusnya kena jaga aspek tatabahasa dan untuk nampak lebih cantik santun itu perlulah diterapkan dengan elemen peribahasa. Okey. Okay. Baiklah itulah dia penerangan daripada Cikgu Hasfariza mengenai komunikasi lisan dan saya pasti murid-murid uh, sudah pun berlatih sebenarnya Cikgu. Hmm. Okey untuk uh, secara spontan dan masih lagi menjaga kesantunan bahasa kita. Ya, Okey kita kembali lagi selepas ini berehat sebentar dalam didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM. Kita dalam slot menengah atas untuk mata pelajaran Bahasa Melayu tingkatan 5, Petah Bicara Tantun. Okey, tadi kita dah pun pelajari komunikasi lisan dan sekarang kita nak teruskan dengan cergaskan dirimu. Ayuh, cikgu. Okey, terima kasih Ria. Baik, murid-murid uh, yang berada dengan saya sekarang ni eh ya, secara maya melalui Google Meet dan juga murid-murid yang berada di rumah, jom sama-sama ya kalau anak murid-murid uh, sekalian saksikan anak murid saya hari ini semua pakai uh, baju sukan, Betul. baju sukan sekolah masing-masing hmm. ya sebab kita nak kenakan dengan tema kita pada hari ini iaitu cergaskan, cergaskan dirimu. dirimu. ya cikgu <laughs> je pakai baju kurung. Baik, untuk slot cergaskan dirimu ini ke okay, murid-murid akan mendengar ya yeah, bahan daripada QR code yang ada dalam buku teks. Mm -hmm. uh, rujukannya ya yeah, murid-murid yang bersama dengan saya pada hari ini ialah muka surat 3 dan juga muka surat 4 buku teks tingkatan 5. Okey, jom kita dengar audio bahan 1. Silakan. Bertemu kita lagi dalam rancangan Labun Pagi di Radio Ceria. Topik kita pada pagi ini ialah bersenam di gimnasium. Bersama-sama kita ialah Fariza binti Saidin yang selalu bersenam di gimnasium. Apa khabar Fariza? Kabar baik. Mengapakah Fariza bersenam di gimnasium? Menjadi sifat semula jadi manusia, inginkan bentuk tubuh badan yang ideal. Untuk mencapai hasrat tersebut, saya mesti bersenam saya ke gimnasium kerana saya bebas memilih masa untuk bersenam. Biasanya saya ke gimnasium pada waktu malam. Waktu malam? Bolehkah kita bersenam pada waktu malam? Boleh. Bagaimanapun, kita hendaklah mempunyai masa rehat dua jam sebelum tidur. Sebagai contoh, jika kita tidur pada pukul 10.30 malam, kita hendaklah tamat bersenam pada pukul 8.30 malam tentu Fariza ini kaya orangnya kerana mampu bersenam di gimnasium. Bagi saya, kita perlu melakukan sesuatu mengikut kemampuan. Orang yang berada boleh bersenam di gimnasium yang mengenakan bayaran. Saya pula memilih gimnasium yang disediakan oleh badan bukan kerajaan di tempat tinggal saya. I... Oh, begitu. Ada orang yang bersenam di gimnasium pada setiap satu. hari. Okey, okay. baik Cikgu. Berdasarkan kita dah mendengar bahan pertama tadi, apa yang mungkin Cikgu boleh sampaikan? Okey, saya nak minta anak murid saya lah hmm. yang berada dekat Google Meet ni hmm. untuk memberi respon terhadap bahan yang diperdengarkan tadi itu. Okay. Silakan siapa? Kita tak ber tuju pada siapa kita tengok ha. siapa agaknya yang volunteer nak ha. respon terhadap bahan yang didengarkan, yang didengarkan tadi itu. Mungkin boleh angkat tangan ya, dan boleh. berikan yes, jawapan. Ha dengan izin angkat tangan. Okey, silakan murid-murid. Ha, tengah berfikir ni cikgu. Agaknya belum sampai lagi kok arahannya. Mungkin saya boleh memilihlah Nur Syafina. Ha, Syafina, agaknya apa ya? Oh, dah bulat mata Syafina. Ah, ha. <laughs> ha, Syafina, agaknya apa maklumat yang uh, awak dengar tadi tu dalam bahan mm -hmm. satu? Um, mereka memilih untuk bersenam di gymnasium untuk memiliki badan yang ideal Ah Betul lah hmm. tu sebab tadi ada sebutkan kenapa Fariza ni ah, Kebetulan nama sama eh <laughs> Kenapa Fariza ni memilih untuk bersenam di gymnasium, gymnasium. Okey yang lain ada tak yang nak, beli, nak beri respon ah, terhadap bahan yang diperdengarkan tadi Bahan satu Okey mungkin kita boleh tanya adik uh, Muhammad Nabil silakan ah, Nabil Nampak macam tengah bersenam tadi. Apa yang saya dapati daripada maklumat tadi, kita perlulah melakukan sesuatu mengikut kemampuan. Ya, tepat sekali. Ukur baju di badan sendiri. sendiri. Maknanya nak melibatkan diri dalam aktiviti gymnasium hmm. ni, Arya, memerlukan kalau di tempat-tempat tertentu berbayar gimnasium ni tetapi di tempat-tempat tertentu di, disediakan secara percuma mm -mm. Aa, mungkin ada tadi dalam bahan kita disebut aa, disediakan oleh NGO mm -mm. maknanya untuk kemudahan penduduk setempat baik kita teruskan dengan aa, memperdengarkan bahan yang kedua silakan okey Salam sejahtera saudara dan saudari sekalian. Aktiviti bersenam seharusnya diamalkan oleh setiap orang. Dengan cara ini, kita boleh mengeluarkan toksik di dalam badan melalui peluh. Kita boleh bersenam di mana-mana sahaja. Walau bagaimanapun, bersenam di taman mempunyai kelebihan yang tersendiri. Antaranya, kita bukan sahaja dapat mencergaskan badan tetapi turut menenangkan fikiran. Bersenam di persekitaran alam semula jadi boleh memberikan kesejahteraan mental kerana kita ditemani tumbuh-tumbuhan hijau. Di samping itu, udaranya segar dan bebas daripada hirup pikuk kesibukan. Oleh itu, kita boleh bersenam dalam keadaan yang tenang. Selain itu, badan kita akan terdedah kepada sinaran matahari terutama pada waktu pagi. Cahaya matahari pada waktu ini kaya dengan vitamin D serta oksigen yang sememangnya amat diperlukan oleh badan. Walau bagaimanapun, jika keadaan cuaca tidak mengizinkan, kita tidak boleh bersenam di taman. Saudara dan saudari, di taman ini kita boleh bersenam mengikut kemampuan dan kegemaran kita. Sebagai contoh, sekiranya kita gemar akan cabaran dan mahukan intensiti yang lebih dalam senaman, kawasan yang berbukit boleh kita daki. Jika kita lebih suka melakukan aktiviti santai, kita boleh berjoging di sekeliling taman. Kita juga boleh mencuba alat-alat senaman yang disediakan di taman ini. Demikianlah sedikit penerangan daripada saya. Sudahkah saudara dan saudari bersedia? Ayuh, kita bersenam. Baik, itulah dia bahan dua kita pun dengarkan tadi. Ya, Masih betul. lagi dalam cergaskan dirimu. Jadi cikgu, mungkin ada pertanyaan kepada murid-murid ataupun cikgu ingin buat ulasan terlebih dahulu? Ya, betul. Uh, tadi berdasarkan bahan yang diperdengarkan, kita dah dengar bahan pertama. Hmm. Bahan pertama ialah memilih aktiviti riadah di gimnasium. Betul. Uh, bahan yang kedua ialah, di uh, persekitaran alam sekitar, maksudnya di taman dan sebagainya. Jadi saya nak minta respon lagi sekali lah uh -huh. uh, daripada uh, anak murid saya ini. Okay. Siapa agaknya nak beri respon tentang bahan dua yang diperdengarkan tadi? Silakan. Mungkin adik Muhammad Nasrul. Uh, tadi belum lagi memberikan uh, jawapan juga. ya Cikgu. boleh. Uh, Silakan dek. Berdasarkan bahan audio tersebut. Uh, bersenam di luar kita dapat menikmati muncur um, udara yang segar di luar pemandangan luar okey dapat men menikmati keindahan ya keindahan mm. alam semula jadi sebab kita laksanakan di kawasan taman mm. ataupun tasik dan sebagainya okey nasrul dia mengangguk sahaja ni sebenarnya bila kemahiran bertutur ya anak-anak sekalian mm. atau murid murid kena ingat ya kita kena aktif ha mm -mm. kena aktif bertutur tak boleh bersetuju dengan pandangan orang lain Betul. kan okey tak apa ni baru permulaan ha uh, hanani ada nak tambah tak okey hanani mungkin boleh berikan jawapan uh, untuk sikit bahan respon tentang tambahan respon. dua um bersenam di uh, selain bersenam di gimnasium bersenam di luar juga uh, dapat memberikan uh, pencapaian apa yang kita mahu maknanya bersenam tu tak adalah uh, nak tetap sangat kan kat gymnasium je maknanya kat luar pun kita boleh bersenam juga okey secara mudahnya pilihan hmm. ada pilihan hmm. maksudnya nak bersenam ni uh, boleh dilaksanakan sama ada di gymnasium ataupun di, di luar mana-mana satu yang sesuai lah okey baik dan mungkin cikgu boleh berikan markah kepada murid-murid yang dah pun menjawab soalan hmm. tadi cikgu berapa okay. markah agak kalau lah kita nak beri markah kan Ria, oh. ni baru suam-suam kuku ni. Sebab mereka ni belum lagi diperkenalkan dengan aktiviti spontan dan juga santun kan. Yeah. sepatutnya aktiviti spontan dan santun ni nak cantik lah kan. Uh -huh. Okay, kita kena aplikasikan beberapa perkataan supaya penyampaian kita ataupun jawapan ataupun jawapan yang kita berikan kepada guru kita tu nampak cantik dan tersusun. Hmm. Ha, kalau lihat tadi anak murid saya ha, terus dia jawab soalan Betul. berdasarkan bahan bagi jawapan yang pendek. Dia ada pendahuluan dia. Ya, uh -uh. Cantiknya terima kasih cikgu. Uh. Ha, kalau nak santunnya kan Betul. terima kasih cikgu. Sungguh bernas soalan yang dikemukakan. Hmm. Okey, baiklah. Kita pun uh, dah kesuntukan masa. Hmm. Uh, saya nak anak murid saya pertama sekali aktivitinya ialah ...kena kenal pasti perkataan yang uh, fungsinya berbeza... Okay. Uh, ...dari segi makna dan juga fungsi. Uh, siapa nak beri dulu? Uh, saya tak nak banyak. Dua, tiga patah perkataan pun okey dah. Okey. Kiranya uh, tadi cikgu berkata bahawa apa, ayat yang mempunyai... ...soalannya tadi cikgu. Uh, uh, perkataan yang mempunyai pelbagai makna okay. dan fungsi. Right. Uh, saya okay. contohkan macam uh, inilah. Uh, uh, Takut anak murid tak faham, uh, kan? perkataan misalnya alamat. Okey. Ah alamat ni ada dua maksud. Mm -hmm. Alamat yang pertama alamat tempat tinggal kita lah. Betul. Alamat yang kedua maksudnya ialah petanda. Mm -hmm. jadi perkataan tu sama mm -hmm. tapi makna berbeza, fungsi pun berbeza. Okey, silakan anak murid saya. Siapa okay. yang nak mulakan? Okey, boleh angkat tangan. Lepas tu berikan cikgu perkataan. Ya, perkataan mm -hmm. yang dikenal pasti daripada bahan satu dan juga bahan dua. Ah ha, cepat, Silakan aktiflah. murid -murid. lah. Kena aktif sikit. Ha, aktif, oh. dirimu okay, kan. Okey, Nasrul. Nasrul. Ha, Nasrul, sila Nasrul. Perkataan yang saya temui berdasarkan bahan tersebut ialah perkataan mengizinkan. Okey, apa maksud mengizinkan yang Nasrul dapat makna, kena pasti? Makna pertama bagi perkataan mengizinkan ialah memberi izin. Hmm. Manakala, makna bagi makna kedua bagi perkataan mengizinkan ialah menyetujui. menyetujui. Oh. Maknanya murid-murid yang berada di rumah boleh buat rujukan melalui pusat rujukan persuratan Melayu. Mm -hmm. Maknanya hanya menggunakan telefon bimbit saja. Okay. Uh, mudah sekarang ni Yeria mm. dan selepas ni pun kita akan PDPR kan. Mm -mm. Jadi uh, rujukan kamus ini sangat membantu. Maknanya anak-anak boleh isi perkataan di sini tekan cari. cari. Ha, kemudian dia akan beri maklumatlah. Mm -mm. Okey, seterusnya uh, perkataan yang kedua. Silakan. Okey. Ha, silakan Safina. Mm -hmm. Perkataan yang saya temui dalam petikan satu dan dua ialah kemampuan. Okey, apa maksud kemampuan tu Safina? Makna pertama kesanggupan. Okey. Yang kedua kekayaan. Kekayaan. Oh, hmm. nampak tak ada makna hmm. yang berbeza. Beza. Baik, kita nak kena teruskan dengan aktiviti yang berikutnya ni. Mm -hmm. Saya nak minta seorang daripada anak murid saya buat satu aktiviti komunikasi lisan yang saya senaraikan banyak tadi tu Ria. Betul. Okey, saya nak aktiviti tunjuk cara. Boleh tak saya nak minta Nasro, Nasro pula, Nabil untuk laksanakan aktiviti tersebut. Dan tunjuk dalam cara. aktiviti ini Ria, hmm. Nabil akan masukkan perkataan-perkataan tadi dalam uh, aktiviti tunjuk cara yang akan dilakukan. Okey, silakan okay. Nabil. Okay. Ah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi Okey. Pada hari ini saya akan menerangkan cara-cara menggunakan dumbbell. Ah, menggunakan dumbbell. Okey. Nampak eh tunjuk ah, eh. Nampak silakan. Silakan ambil. Okey. Okay, so Okey. Apakah itu dumbbell? Okey. Dumbbell ialah salah satu alat senaman yang ada di gimnasium. Hmm. Seperti yang saya pegang ni. Langkah-langkah penggunaan dumbbell adalah yang pertama Senaman menggunakan dumbbell boleh dilakukan secara berdiri atau duduk. Hmm. Yang kedua, pegang dumbbell pada posisi tapak tangan menghadap ke hadapan seperti ini. Kita luruskan hmm. tanganlah. Okey, yang ketiga, mulakan gerakan dengan posisi tangan lurus hmm. dan gerakkan sehingga ke bahagian dada. Hmm. Macam ni. Okay. Yang terakhir, lakukan sebanyak 10 sehingga 15 kali. Buat sehingga 2, 3 set. Dan rehat 60 sehingga 90 saat untuk setiap set. Hmm. Okay. Dah selesai, Nabil? Ah, Nabil pun tak ada penutup juga tu hmm. Maknanya, kita masih lagi belum mengaplikasikan uh, aktiviti peta bicara spontan dan juga... Santun. Sepatutnya Nabil boleh cakap, itu sahaja tunjuk cara tentang penggunaan dumbbell ketika berada di gymnasium ataupun di rumah. Okay. Tapi satu usaha yang sangat baik Ria, ya? saya nak beri bintang kepada Nabil. Ini. Berapa tu cikgu? Saya nak beri dia tiga bintang. Tiga bintang. Satu ya. permulaan yang baik ya, sebabnya, siap dengan tunjuk cara ya, lagi. Berpeluh tadi, ya, berpeluh-peluh tadi cikgu. Ya, betul. Saya pun risau juga sebab <laughs> Nabil aa, tunjuk cara tu takut aa, berlanggar dengan skrin. Tapi Nabil dah aa, apa? Uh, tunjuk berlatih eh, dah uh -huh. berlatih dah tunjukkan dengan kita dan kita pun boleh faham dan boleh ikutlah. Oh, Okey, baiklah. Oh, okay. Itulah dia untuk cegaskan dirimu. Terima kasih murid-murid yang -murid, mana mengambil bahagian pada hari ini dan kita akan kembali selepas ini untuk kawal sebelum itulah. Terus bersama kami dalam Didik TV KPM. KPM DEDEK TV KPM Anda kembali bersama Ria dalam DEDEK TV KPM. Kita dalam slot menengah atas bagi mata pelajaran bahasa Melayu tingkatan lima untuk petah bicara tantun. Okey, tadi kita dah pun terangkan mengenai cergaskan dirimu dan sekarang kita nak teruskan cikgu dengan kawal sebelum tula. Silakan. Ya, betul. Okey, terima kasih Ria. Okey, tajuk untuk seterusnya ialah kawal sebelum tular. Jadi, murid-murid yang berada dengan saya dalam Google Meet dan juga yang berada di rumah boleh rujuk muka surat uh, 2, 3, 4 dan juga 5. Sebab dalam tu ada QR code yang mengandungi bahan audio. Tapi sebelum tu, saya nak beri sedikit penjelasan tentang apa aktiviti yang kita laksanakan pada sesi sebelum ini iaitu kita mengenal pasti perkataan yang berbeza makna dan juga fungsi. sebab tu tadi dua orang anak murid saya beri dua perkataan. Ah iaitu mengizinkan, satu lagi kemampuan. Kedua-dua perkataan ini sebenarnya membawa makna yang berbeza dan fungsinya iaitu dari segi penggunaan juga dianggap berbeza. Ah inilah contohnya Perkara-perkara yang murid-murid perlu ambil tahu. Pertama, perkataan yang melibatkan kata tugas, kata sama mana, ya, kata hubung dan lain-lain. Kalau dari segi istilah, kita boleh lihat kalau fotosintesis maksudnya ialah sains, ya, bidang sains lah. Kalau tebing tinggi itu ialah istilah daripada mata pelajaran geografi dan sebagainya. Ini contoh rangkai kata, ya. Contoh daripada kata majmuk dan juga rangkai kata setara. Kalau dari segi ungkapan pula, kita mempunyai susunan kata yang mempunyai maksud tertentu. Misalnya, bagai aur dengan tebing. Ha, ada maksud dan fungsinya. Okey, seterusnya, yang ni yang saya nak sebut tadi tu ria. Hmm. Anak murid saya masih belum mengaplikasikan, belum cergas lagi ni ha ya. Cikgu rasa macam, wah macam mana ni? Macam mana hmm. ni? Okey, jom anak-anak sekalian, kita sama-sama jayakan aktiviti seterusnya iaitu spontan dan santun. Dalam uh, tajuk ini saya nak murid-murid saya mengaplikasikan mm -hmm. ya perkataan-perkataan ini sebagai salah satu cara untuk bertutur secara santun. Mm -hmm. Ya dalam masa yang sama spontanlah daripada bahan yang akan diperdengarkan sekejap lagi. Contoh pada pendapat saya, menurut pandangan saya pada hemat saya. Kemudian nyatakanlah apa tajuk yang dibincangkan. Hmm. Itu sahaja. Dan kita boleh terus dengan QR Code iaitu memperdengarkan bahan satu. Jadi anak-anak dekat Google Meet dengar betul-betul ya. Kat rumah pun boleh dengar juga. Okey. Ayuh kita dengarkan. Wabak denggi yang mengancam kawasan Gunung Keriang di Kedah Berjaya dikawal sejak aktiviti pencegahan serta kawalan dilaksanakan Jabatan Kesihatan Negeri. Aktiviti tersebut segera dilaksanakan di zon terlibat sejak kes pertama dikesan. Menurut pengarahnya, Dr. Mohd Fikri Ujang, antara tindakan kawalan yang dilaksanakan adalah samburan kabus, menghapuskan tempat pembiakan nyamuk edis dan pendidikan kesihatan kepada penduduk di kawasan terlibat. Selain itu, pemeriksaan ke atas 176 premis turut dilaksanakan dengan 14 kes dikompaun mengikut Akta Pemusnahan Serangga Pembawa Penyakit 1975 kerana terdapat nyamuk edis di premis mereka. Kawasan Gunung Kriang diisytiharkan sebagai zon wabak denggi kerana mencatatkan 11 kes sejak 20 Mei. Sehingga sekarang tidak berlaku kes kematian melibatkan denggi di Kedah. Baik. baik. Kita dah okay. pun dengarkan bahan satu tadi untuk uh, QR code buku teks kawal sebelum tular. Benda ni ada dalam buku teks ya cikgu. Ya betul ya. Okey. Maknanya murid mungkin... memang oh. tak ada masalahlah untuk mm. mengakses uh, maklumat ini. Okey, baik. Dan mungkin ada soalan cikgu nak ajukan kepada murid-murid kita yang cergas hari ini pastinya. <laughs> <laughs> Okey, dah mula senyum dah tu. Baru nak panaskan badan ya. Baik, dalam bahan satu ni uh, saya nak minta Uh, siapa ya? Siapa yang boleh beri respon untuk maklumat bahan satu? Tentang hmm. apa sebenarnya? Angkat tangan cepat-cepat. Ha, kena bersedia, kena cergas. Siapakah gerangannya boleh kita tengok? Ataupun kita teruskan saja kepada perbincangan. Ya, hmm. kita minta mereka berbincanglah. Kita boleh? buat satu aktiviti uh, untuk uh, perbincangan yang mana ada dalam salah satu komunikasi lisan. Uh -huh. Ha, boleh tak? Bersedia tak anak-anak murid saya dari SMK Kampung Suarto? Okey, uh, angkat tangan. Okey, dah bersedia. Okey, kita mulakanlah dengan aktiviti yang pertama. Uh -huh. Berdasarkan bahan satu yang kita perdengarkan tadi, saya nak awak semua berbincang tentang perkara yang diperdengarkan tadi tu. Silakan. Uh, siapa pemulanya? Baik. Ah, dah angkat tangan dah oh, macam dua-dua angkat tangan pula eh kita ada Hanani Ah, dan mm. sebelum tu ya, Ria mm -hmm. sebelum mereka mulakan saya nak minta Ria buat penghakiman lah, boleh ah. ah, kita nak beri markah kepada bab bagi makan ah, ni kepada saya mereka eh seorang yang sangat strict cikgu oh ya ke mm. dengar tu ya hmm. ah. jadi murid-murid uh, kena buat betul-betul supaya dapat markah penuh yang tinggi. pada hari ya ini. betul okay. kita guna borang yang kedua ya, Ria okey baik cikgu okey Ah ha, silakan boleh mulakan sesi perbincangan tapi markah secara individu tau. Uh -uh. Hmm. Jadi kita nak uh, Hanani tadi ya cikgu? Ah, ya, Hanani yang angkat Hanani. tangan tadi. Okey silakan Hanani. Saya mulakannya. Um assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh, apa khabar rakan-rakan sekalian? Uh, pada hari ini kita akan membincangkan satu topik yang sangat menarik iaitu penularan, penularan wabak denggi. Denggi merupakan penyakit bawaan nyamuk yang disebabkan oleh virus denggi. Gejala demam denggi ialah demam panas, uh, sakit otot, sakit kepala, muntah dan juga ruam pada kulit. Rakan-rakan um, sekalian, uh, pada hari ini kita akan membincangkan punca kes denggi semakin meningkat dan langkah untuk menanganinya. Uh, baiklah, marilah kita merungkai bersama-sama punca merebaknya wabak denggi ini. Uh, apakah pandangan Saudari Nasrul uh, tentang punca merebaknya wabak denggi ini? Terima kasih Saudari Hanani. Menurut pandangan saya, punca wabak denggi ini merebak adalah disebabkan oleh sikap masyarakat yang tidak menjaga kebersihan. Mereka suka membuang sampah di merata-rata tempat sehingga menyebabkan sampah tersebut Menjadi tempat pembiakan nyamuk edis Contohnya Air yang bertakung Di dalam tin kosong Dan tayar Yang terpakai Yang tidak ditanam Sebabnya Nyamuk edis akan bertelur Dalam air jernih Yang bertakung dalam tin atau tayar Izinkan saya Saya ingin memberi pandangan Tentang punca wabak lagi meningkat Antara puncanya ialah kelemahan penguatkuasaan undang-undang, sikap masyarakat yang mematikan diri sendiri dan tidak mengurus kebersihan persekitaran rumah. Baiklah rakan-rakan sekalian, apakah langkah yang boleh diambil untuk menangani penularan wabak denggi ini? Silakan saudara Nabil. Pada pendapat saya, Semburan kabus di kawasan yang berlaku peningkatan kes denggi haruslah dilaksanakan dengan kadar segera. Hal ini dikatakan demikian kerana semburan kabus dapat membunuh pembiakan nyamuk edis dengan berkesan. Selain itu, masyarakat juga haruslah mengambil tindakan drastik dengan menghapuskan tempat pembiakan edis dan pihak terbabit perlulah memberi pendidikan kesihatan di kawasan terlibat. Okey. Ah, dah siap dah. Ah, ah, dah tak selesai tak, cikgu. Tak selesai lagi kita baru nak beri Betul. markah mereka dah selesai <laughs> ya. Ah, tak ada pun sekian terima kasih. Manalah spontan dengan santun tu. Terlupa agaknya ya. Yeah. Tapi yang saya lah ya mm -mm. ketika pelaksanaan perbincangan tadi mm -mm. tu murid saya dah mula mengaplikasikanlah ah mm -mm. mengaplikasikan unsur-unsur kesantunan berbahasa itu. Betul. Ah, kalau ria perasan, dia ada sebut apa? Menurut pandangan saya uh -huh. bila dia nak mencelah dia minta izin izinkan ya saya, ha, izinkan saya izinkan saya tapi macam tergantung juga tu ya <laughs> mungkin ini peringkat awal ya Betul, nanti dengan latihan yang kerap ya sebab SP ini ataupun standard pembelajaran hari ini baru peringkat permulaan uh -huh. iaitu kita menggunakan perkataan sahaja okey Tania Ria ya. ada markah dah ke uh, saya tengah menulis cikgu ha. mungkin cikgu boleh kongsikan markah Baik, dahulu. baik. Boleh, uh -huh. boleh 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 Uh, untuk markah uh, anak murid saya pada hari ini, jumlahnya adalah uh, 100. Mm -hmm. ya? Penilaiannya saya lihat kepada idea. Uh, mm -hmm. Sebab mereka perlu mengambil idea yang ada dalam audio yang diperdengarkan tadi. Mm -hmm. uh, kemudian, dari segi sebutan, ya? intonasi, mm -hmm. uh, tata bahasa dan kesemuanya ini mm -hmm. berjumlah 100. Seratus dan untuk ini saya berikan markah yang paling tinggi lah ni eh. Mm -hmm. ya. oh paling tinggi kepada Nasrul. Ah oh, sebab Nasrul. saya suka Nasrul nampak ah, bersahaja. Nak hmm. tahu tak jumlah markah dia berapa ni Nasrul? Berapa cikgu? Ah saya beri 85. Wah, wow. agak baiklah ya. Agak hmm. baik. Satu usaha yang baik. Okey, seterusnya ah, saya juga beri markah Uh, tempat kedua lah ya. Kira tempat kedua lah ya. Mm -hmm. uh, saya beri kepada Nani. Ha, Nani ya. Ha, suka panggil nama manja lah. Nani ya. Mm -hmm. uh, iaitu 82 markah. Ya, seterusnya uh, Nana. Ha, nani, Nana pula kan. Okey, Nana pula saya beri markah 80. Berkongsi tempat yang sama dengan mm -hmm. Nabil. Okey. Uh, okay. okay. Ha, kalau Ria pula bagaimana? Saya sedikit saja perbezaannya dengan cikgu. Yang pertama saya berikan kepada Nani. Oh, Nani. Ha, okey, okey. Okay. Yang keduanya saya berikan kepada adik Nasrul. Okay. Dan berkongsi uh, jumlah markah yang sama. Kita ada Nabil dan juga Nana. Ah, ha, sama lah hmm. tu. Maknanya kalau dari segi penghakiman kan, hmm. ha, nampak markah tu valid ya, lah. Ya, ha, betul kan? cikgu. Dan tanyalah kepada uh, anak murid saya kerana dapat membincangkan mm -hmm. ya berdasarkan bahan satu yang kita pendengarkan tadi iaitu tentang wabak denggi. Ha, ya salah satu uh, uh, penyakit yang mengancam uh, nyawa mm -hmm. masyarakat kita pada hari ini. Okey, baik cikgu kita nak teruskan lagi? Uh, kita ada masa lagi ke ya? Ada lagi macam, cikgu. Boleh. Uh, boleh lagi eh. Ya? Satu lagi untuk bahan uh, yang satu kedua. satu lagi okey bahan yang kedua. Silakan. Okey jom kita dengarkan. Murid-murid sekalian, kita masih berada dalam Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan. Oleh itu, anda dikendaki mematuhi peraturan berikut semasa berada di sekolah. Anda dilarang berkumpul dengan kawan-kawan dalam kedudukan rapat atau bersentuhan. Tiada perimpunan akan dijalankan buat sementara waktu Segala aktiviti sukan dan kokurikulum juga ditangguhkan. Semasa berjalan ke kelas, anda hendaklah Itulah dia bahan anda. dua kita dah pun uh, perdengarkan tadi eh cikgu dan saya pasti ada seorang murid uh, yang hmm. akan memberikan rumusan hmm. uh, tentang topik yang dibincangkan tadi. Okay. Okay, cikgu boleh pilih. Okey, uh, kita, kita nak berdasarkan bahan dua ni kita tukar sikit aktivitinya. Hmm. Ya, kita buat aktiviti penerangan. Saya nak minta seorang sahaja. Daripada empat orang ini, siapa agaknya? Nasrul boleh, Nasrul? Okay. Untuk beri respon terhadap bahan yang diperdengarkan tadi, bahan dua. Okay, Apa yes. maklumat yang Nasrul dapat? Okay, silakan, Nasrul. Berdasarkan maklumat bahan tersebut, saya dapat bahawa penularan wabak seperti COVID-19, influenza E dan H1N1 semakin membimbangkan pelbagai pihak terutamanya pihak kerajaan iaitu Kementerian Kesihatan Malaysia. Hmm. Ada lagi ke maklumat lain yang Nasru nak kongsikan hmm. selain daripada uh, tiga wabak penyakit yang kita bincangkan tadi tu iaitu COVID-19, influenza A dan juga uh, H1N1 dengan izin. Ada lagi tak maklumat lain? Hmm. Jadi uh, disebabkan penularan ini uh, kita semua perlulah mengambil langkah-langkah yang berjaga. Hmm. boleh sebut, untuk sebut dia tak dia langkah dia. yang perlu diambil itu? Uh, antaranya seperti kita hendaklah memakai pelitup muka. Oh, memakai pelitup muka. Betullah ya kalau kita salah nak, uh, ya salah satu hmm. untuk mengelakkan penularan wabak penyakit mm -mm. tadi tu kita memang digalakkan ataupun memang wajib mm -mm. ya kena memakai pelitup muka. Okey cikgu berapa markah yang boleh diberikan kepada adik Nasrul kita? Okey hari ni kita mm. kali ni kita tak nak bagi markah kita bagi bintang. Ah, bintang Daripada juga. lima, tadi tiga sekarang saya bagi empat lah maknanya ada peningkatan. Ya yes, betul. Ah. Okey baiklah terima kasih cikgu sekarang kita nak berhenti rehat dahulu kita akan kembali selepas ini untuk petua bertutur. Terus bersama kami dalam Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM kita dalam slot menengah atas untuk mata pelajaran Bahasa Melayu Tingkatan 5 petah bicara tantun. Baik Ria masih lagi bersama-sama dengan Cikgu Hasfariza. Kita nak teruskan pula Cikgu dengan uh, petua bertutur. Okey, ah, terima silakan. kasih Ria. Baik, uh, kita dah pun melaksanakan beberapa aktiviti sebenarnya tadi ya? Ria uh -huh. pun dah saksikan. Pertama kita buat aktiviti tunjuk cara yang dilakukan oleh Nabil Nabil tunjuk bagaimana menggunakan dumbbell kan kemudian kita ada aktiviti perbincangan yang mana semua penglibatan ya anak murid saya yang melibatkan keempat-empatnya membincangkan tentang satu topik iaitu uh, kawal sebelum tular hmm. dekat situ kita dah nampak ya murid saya dah mula mengaplikasikan ya aspek ataupun petua untuk spontan dan juga santun. Okey, dalam bahan yang kedua pula, kita dah dengar penerangan secara ringkas lah ya daripada saudara Nasrul. Maknanya kita dah laksanakan tiga aktiviti komunikasi lisan. Sekarang ni Ria tanya bagaimana petuanya. Hmm. Kan? Petuanya yang pertama, bila kita nak memulakan sesuatu perkara iaitu untuk bertutur, kita perlu pelihara, ya pelihara tutur kata kita tu. Maknanya kita kena fikir sejenak. Okey, bila dah dengar bahan yang diperdengarkan tu, fikirkan sejenak untuk analisis apa sebenarnya yang dikehendaki. Jika tadi kita sebut tentang panduan, panduan apa? Panduan untuk mencegah penyebaran wabak penyakit seperti COVID-19, influenza A dan juga H1N1 tadi kan? Jadi kita cari kata kunci tu, kemudian kita susun kata-kata kita. Ah, misalnya mulalah dengan sapaan salam. Ha salam sejahtera kan. Pada hari ini bagi sedikit intro. Pada hari ini saya akan memberikan panduan penggunaan apa panduan untuk mengelakkan penyakit berjangkit. Berilah apa dia tadi memakai pelituk muka dan sebagainya. Dan satu perkara yang penting bila kita nak buat aktiviti spontan dan santun ni ialah kita perlu ada ilmu pengetahuan dia. Okey. Ah, ha, kalau tak ada ilmu pengetahuan, ah, uh, ayat mudahnya tak boleh goreng lah. Mm. ah, ha, kan tak ada idea nak memulakan ah, uh, perkara tersebut. Jadi ah, uh, pendengaran kita perlu peka. Mm. Perlu dengar betul-betul, catat apa kata kunci, apa perkara penting dalam bahan yang diperdengarkan. Sebabnya, salah satu yang diuji dalam SPM ialah kemahiran mendengar. Mm. Ha, ketika kertas empat. Jadi, semua ini aplikasi kita berlatih dari sekarang. Okey, seterusnya kena ada keyakinan diri. Ah hmm. contoh, Ria sendiri kan, hmm. sebagai pengacara, bila menyampaikan senyum kan, kena tunjukkan keyakinan hmm. ya. Sebutan perlu jelas, kosakata tu mesti tepat dengan situasi yang kita sedang alami dan sebagainya. Itu petua secara ringkas nilah. Hmm. Okey, seterusnya yang ni yang saya lah, ya, yang saya dapat rumuskan Aa, tentang aa, aktiviti peta bicara tantun aa, untuk saya saya dapat apa mengenal pasti kekuatan dan kelemahan murid dalam pembelajaran pada hari ini sebabnya aktiviti ataupun kemahiran bertutur ini agak sukar Betul, agak cikgu. sukar ya, ya dan agak mencabar namun ya dari semasa ke semasa sebab tu kita laksanakan PBD ah kita nak lihat apa kelemahan dan kekuatan anak murid kita supaya dapat buat intervensi. Okey, seterusnya, saya dapat mengesan perkembangan murid. Allah. Ah ha, yang ni eh, ya, mengesan perkembangan murid secara menyeluruh. Jika di peringkat awal tadi mereka macam segan silu sikit. Ah ha, ya, segan silu sebab ni perkara baru. yang baru sahaja dipelajari. Ya, dia mereka rasa macam ha, bagaimana ya nak menyesuaikan dengan uh, kehendak atau objektif cikgu ni. Tapi kita nampak ada sedikit perkembangan. Ada unsur majulah. Okey, seterusnya uh, saya lah untuk saya saya dapat merancang ataupun mengubah suai kaedah pengajaran. Uh, mungkin kita boleh pilih aktiviti-aktiviti yang lain seperti ceramah, ya, perbahasan, forum dan sebagainya. Okey, uh, mengetahui keberkesanan pengajaran, lepas tu saya buat tindakan susulan. Uh, Ria, saya nak minta pandangan daripada anak murid saya. Boleh, cikgu. Uh, hari ini kita dah pun melaksanakan slot uh, peta bicara spontan hmm. dan santun. Boleh tak rumusan daripada anak murid saya? Siapa agaknya hmm. yang nak beri respon? Mereka boleh angkat tangan. Uh, boleh Aa, angkat dan... tangan. Okey, Nasrul. Kalau setiap orang lagi bagus kan, Ria? Betul. Okey, silakan. Okay, silakan, Nasrul. Okay, terima kasih. Rumusan yang saya dapat buat berdasarkan pembelajaran kita pada hari ini ialah saya dapat mempelajari cara komunikasi lisan secara spontan dan santun dengan menggunakan perkataan yang bersesuaian. Hmm. Okey. Seterusnya ada lagi ke? Hmm. Mungkin kita boleh tanya Anani, ni. Anak silakan Anani Um, berdasarkan pembelajaran uh, sebentar tadi uh, saya dapat mengenal pasti uh, perkataan yang mempunyai banyak makna maknanya lebih daripada satu dan cara untuk menggunakannya bersesuaian dengan keadaan ayat tersebut. Oh, oh keadaan. Okay. Kalau keadaan tu nanti lebih tepatnya kita sebut situasi ataupun mm -hmm. konteks ayat, ya. Yeah? Oh, tak apa, okay. kita belajar proses belajar. Okey, ada lagi lah. ke nak nak beri respon? Okey, dan mungkin tu yang terakhir cikgu. Oh, yang, yang dah yang terakhir kesukaman pada hari ini dan mungkin selepas ini murid-murid di rumah juga ingin membuat latihan pengukuhan di manakah ha. uh, sumbernya kita boleh dapatkan ya, ya. cikgu? Okey, mm -hmm. untuk tindakan uh, susulan ya, murid-murid uh, uh, di Google Meet dan juga di rumah. Okey, uh, sebenarnya aktiviti yang saya jalankan pada hari ini ialah belajar cara belajar. Maknanya kita contohkan daripada audio yang diperdengarkan tadi Kemudian mereka macam meniru semula lah. Mm -mm. Ha, maksudnya mempelajari sesuatu daripada audio yang diperdengarkan tadi. Dan untuk dapat rujukan tambahan, ha, bagi slot ini, murid-murid ha, boleh rujuk dalam sumberku. Ah okay. ha, Ini yang disediakan oleh pihak KPM lah ya. Dan akhir sekali ialah elemen merentas kurikulum yang saya terapkan pada sesi ini ialah bahasa dan nilai murni. murni. Maknanya kita tetap juga memelihara kesantunan berbahasa mm. dan kita nak Ketika kita bertutur tu kita ada tingkah laku yang baiklah okay. supaya dapat menawan dan juga menarik perhatian pendengar hmm, insya-Allah dan saya pasti murid-murid di rumah juga boleh aplikasikan eh untuk kita bertutur secara spontan cikgu yeah. dan masih lagi menjaga kesantunan bahasa itu yang paling utama. Yeah, betul. Kita jumpa lagi untuk episod akan datang terus bersama kami dalam didik TV KPM. Assalamualaikum. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini saya ingin memberikan tunjuk cara tentang sukan jimrama. Dalam meniti arus kemodenan ini, sukan jimrama semakin dikenali di mata dunia kerana keistimewaan dan keunikannya. Namun, apakah sebenarnya yang dimaksudkan sebagai jimrama? Jimrama merupakan sejenis sukan yang menggabungkan beberapa unsur iaitu music, gymnastic, ballet dan radas. Secara umumnya, terdapat lima radas yang biasa digunakan oleh atlet gym rama. Antaranya adalah bola, belantan, gelung, tali dan reben. Terdapat beberapa jenis pergerakan dalam gymrama, antaranya adalah imbangan, melentik, meringkuk dan meluncur, gerak edar, pusingan badan, lompatan serta. Didik TV KPM.